Sementara itu, kawasan Kidurong di Bintulu bakal menjadi hub pekerjaan teknologi dan teknikal untuk warga tempatan. Timbalan Menteri Tenaga dan Kelestarian Alam Sekitar Sarawak, Dr. Hazlan Abang Hibni berkata, dua kilang hidrogen bakal dibina di situ oleh syarikat dari Korea dan Jepun. Katanya dengan itu, Kidurong akan menjadi lubuk pekerjaan kepada anak-anak dan belia tetapi harus menjurus kepada bidang teknologi dan teknikal. Hidrogen dan sudah pun confirm, sudah pun disahkan dua buah kilang hidrogen akan dibina di Kidurong Bintulu oleh syarikat-syarikat daripada Korea dan juga daripada Jepun. Dua buah kilang. Sebuah kilangnya boleh menghasilkan 100,000 tan hidrogen setahun dan ianya memerlukan 1,000 pekerja. Ini merupakan satu peluang pekerjaan yang baru untuk anak-anak kita dalam bidang teknologi, dan untuk kilang hidrogen akan mula dibina tahun depan, siap 2027, dan salah satu syarat yang diletakkan oleh Sarawak adalah syarikat-syarikat tersebut mestilah melatih 1,000 orang pekerja daripada Sarawak ya dulu sebelum setidaknya boleh membuka kilang penghasilan hidrogen. Beliau berkata demikian ketika berucap dalam majlis penangguhan Festival Ma'al Hijrah 1445 Hijrah 2023 Masihi di Masjid Jami' Negeri Sarawak di Kuching pada Ahad. Mengulas mengenai program tersebut, Dr. Hazlan memuji usaha Lembaga Amanah Kebajikan Masjid Negeri Sarawak LAKMNS dalam penganjuran program seperti festival ini. Katanya lagi, festival seumpamanya diharap akan terus dilaksanakan pada tahun-tahun akan datang dan menjadi contoh kepada masjid-masjid dan surau-surau lain khasnya di seluruh Sarawak. Dalam pada itu, Festival Ma'al Hijrah 1445 Hijrah 2023 Masihi melabuhkan tirainya setelah berlangsung selama 3 hari sejak 28 Julai yang lalu. Banyak aktiviti telah diadakan antaranya pelbagai jenis pertandingan seperti badminton, tenpin bowling, marhaban, pencak silat serta pertandingan mewarna dan azan bagi kanak-kanak. Turut diadakan jualan rahmah, gemah haflah helwa, pameran badan beruniform dan banyak lagi aktiviti yang bercirikan kerohanian dan kesukanan.